lagi. Ini yuk. Terus ya, masnya banyak maju lagi. Oke, terus. Hop, masnya ke belakang. Oke, masnya gini. Kan lurus mas. Kan lurus. Oh, Lurus. foto. Lurus ya, tegak. Kan itu diri. Ya, wes. Masih tegak. Jangan miring. Malah jangan miring. Wangel. Ciwi-ciwi. Yuk, 1, 2. Lagi. 1, 2. Oke. Terus masnya ke sini. Oke, hadapnya ke mbaknya. Mbaknya hadap ke kamera. Mbaknya senyum dong. Jangan terus, Mbak. Mas kurang tegak, Mas. Kurang santai. Masnya kurang santai. Kurang tegak. Mas. Satu, 2. Aduh. Lagi. 1, 2. Oke. biasa ya Pak, duduk gini loh, sini ada sini.